dan antara yang memberontak Raja Osmania, Gubernur Mekah. Gubernur Mekah ini dilantik oleh Osmania. Tengok tuan-tuan. Tadi mufti yang lantik dilantik oleh sultan, pecah sultan. Sekarang gubernur yang dilantik oleh sultan. Yahudi datang kepada Syarif Hussein, iaitu cucu keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang secara tradisinya diberi peranan untuk menjaga Mekah. Dan inilah yang didatangi oleh Yahudi Tuan Syekh. Apakah Tuan Syekh tidak sedar? Mekah, bumi Islam ini dijajah oleh Turki. Madinah, bumi tempat jasad Rasulullah, dijajah oleh Turki. Itu jarum dimainkan oleh Yahudi. Sebenarnya tuanlah yang paling layak untuk menjadi khalifah. Tuan ialah cucu Rasulullah. Tuan adalah keturunan Rasulullah. Keturunan yang paling mulia di atas semua bumi. Dan sepatutnya tuanlah menjadi khalifah, bukan Turki. Kata Syekh Hussein, kenapakah saya tak terfikir selama ini? Kenapakah saya tak fikir bahawa kamilah yang lebih layak menjadi keturunan khalifah? Dan jarum sudah masuk. Subhanallah. Dan apa yang berlaku? Kalau Tuan Syekh ingin menentang Turki, maka kami sedia membantu. Kata siapa? Yahudi dan British. Syekh yang malang ini menerima bantuan Yahudi dan British. Dan tokoh British yang berlindung di balik Yahudi ialah McMahon. McMahon ini telah dilantik menjadi penasihat kepada Tuan Syekh ini, yang sekarang sedang merancang untuk menjatuhkan kerajaan Osmania. Dan British memberikan bantuan yang banyak. British ialah Yahudi. Yang merintah British ketika itu ialah Yahudi. Dan diberikan, kita lihat berapakah jenis wang, berapakah jenis senapan, peluru dan sebagainya, diberikan kepada Syekh Hussein ataupun Syekh Hussein supaya menentang Osmania, termasuklah pegawai-pegawai Osmania yang berada di Mekah. Dan mereka berjaya menjatuhkan. Maka British dengan bangganya masuk ke Mekah dan bom Mekah. Hancur Osmania. Osmania lumpuh di Mekah. Buat pertama kali bom yang dimasuk oleh tentera British dengan jelas masuk ke Mekah dan bom di sekeliling Mekah. Termasuklah kota Osmania yang berada di pinggir Mekah, iaitu kota Jiyad yang sudah hilang hari ini, telah diruntuh oleh kerajaan moden hari ini. Tuan-tuan, inilah nasib malam umat Islam. Ketika itu umat Islam tidak tahu siapa yang benar. Mereka sangat terpengaruh dengan cucu Rasulullah sebab adalah keturunan yang baik-baik, yang mereka mengharapkan untuk menjadi khalifah menggantikan Turki. Dan inilah yang menyebabkan dengan mudah jatuhnya Osmania. Maka datang lagi lah pemuka-pemuka Yahudi, Lawrence Arabia, seorang Yahudi yang telah bersama dengan Syarif Hussein untuk menjatuhkan lebih cepat kerajaan Osmania. Mereka telah membedil kawasan-kawasan tentera Osmania. Dan subhanallah, maka jatuhlah, lumpuhlah kerajaan Osmania walaupun khalifah masih ada ketika itu. Dan apa yang cukup menyayat hati, Osmania telah mengumpulkan wang yang banyak untuk membina kereta api daripada Istanbul sampai ke Mekah dan Madinah. Dan kereta api ini dibom oleh tentera Syarif Hussein. Tujuannya ialah supaya bantuan daripada Istanbul tidak boleh sampai ke Mekah. Dan inilah wang yang dikutip daripada seluruh umat Islam di dunia, termasuk negara kita menyumbang untuk membina kereta api ini, telah dimusnahkan oleh orang ini, iaitu Lawrence Arabia, yang dipuji dalam sejarah negara kita. Dan dia adalah petualang yang utama dalam menghancurkan kerajaan Osmania. Tuan-tuan, kita kena pilih buku sejarah yang tulis oleh Islam yang ikhlas, bukan merujuk tulisan oleh Islam yang tidak ikhlas, yang merujuk pada sumber orientalis. Dan kita telah terperangkap negara kita hampir semua di universiti dan sekolah sejarah ditulis oleh orientalis. Maka kita telah lihat berbalik sama sekali. Inilah di antara, tuan tengok lihat bagaimanakah anak kepada Syarif Hussein telah bersama dengan British dan Yahudi untuk menjatuhkan kerajaan Osmania, kerajaan Islam terakhir yang haram untuk dijatuhkan. Mereka boleh diistilahkan sebagai kumpulan buruh yang menentang kerajaan Islam yang sah. Tetapi sekarang tuan-tuan pergi Madinah, masih ada kereta api ini. Hanya ada stesen kereta api, tapi jalan kereta api telah dimusnahkan. Yang musnahkan ialah orang Islam. Inilah dicatatkan sebagai umat Islam yang mula boom landasan kereta api sebab Lawrence Arabia, untuk tunjukkan bahawa orang Arab yang merosakkan Islam itu. Dan begitu suka, Lawrence Arabia sangat berpas
sati sebab bantuan daripada Istanbul telah terputus. Dan dia mengatakan bahawa hari ini kita telah putuskan tali nadi masalah bahawa mereka darah mereka telah bercucuran di sini. Maksudnya jalan kereta api telah putus dan dibom oleh umat Islam sendiri yang fanatik kepada Syarif Hussein. Dan inilah orangnya. Yahudi telah membentuk satu kuasa ekonomi terbesar dunia hari itu. Dia mengatakan, saya tidak kisah siapa pemerintah British, sebenarnya kamilah pemerintah British. Kami jadikan hari jadi kami hari hari besar kami hari satu sebagai holiday di England. Holiday hari satu maksudnya kami kuasai. Dia datang ke Melayu, dia jadikan hari holiday kita hari Ahad hari Sabtu, maksudnya yang jajah kita Yahudi. Tentera British, rakyat British tapi orang Yahudi. Dia mengatakan, the man who controls Britain's money supply control the British Empire. I control the British money supply, so I control the British Empire. Kata siapa? Ini ketua Menteri Kewangan kepada Zionis. Ketuanya lah Theodore Herzl, inilah Menteri Kewangannya. Ya, negara ini tidak ada atas, tidak ada bumi, tetapi mereka lebih besar daripada mereka, lebih besar daripada British, lebih besar daripada Rusia. Dan tuan-tuan baca buku yang tulis oleh Confession of an Earthman oleh James Parker untuk menunjukkan peristiwa yang berlaku. Siapakah negara yang terbesar dunia hari ini? Ialah Earthman, kumpulan ini, kumpulan Rothschild namanya. Namanya Nathan Rothschild yang telah menjadikan ketua kepada Amerika, yang menjadikan supply money, duit kepada Britain dan yang membiayai Rusia. Tiga-tigalah negara Yahudi. Sekarang Yahudi di British namanya ialah Weizmann, pemimpin Zionis selepas kematian Theodore Herzl. Di sebelah kiri ialah Perdana Menteri British. Bagaimanakah untuk menjatuhkan Osmaniyah secara total? Caranya istihad Perang Dunia Pertama. Perang Dunia Pertama ialah untuk hancurkan Islam yang tak pernah disebut dalam sejarah negara kita. Dan di sebelah kiri ialah Perdana Menteri British bernama Lloyd George yang sangat dahagakan wang. Yahudi memberikan wang sebanyak-banyaknya. Dan sekarang kamu istihakan Perang Dunia Pertama, seluruh negara Eropah bersatu untuk hancurkan Islam. Dan mereka istihakan Perang Dunia Pertama. Mereka mengharapkan seluruh dunia bersama untuk hancurkan Osmaniyah yang disebut sebagai Ottoman Empire. Dan mereka juga mengharapkan Jerman akan bersama dengan mereka untuk hancurkan Islam. Tiba-tiba Jerman mengatakan, saya akan pertahankan Islam. Itu sebab tuan-tuan sangat benci pada Jerman, sebab Jerman bersama dengan Islam. Tuan-tuan baca cerita British, sejarah British. Dalam filem pun sangat benci pada Hitler, sedangkan hanya Hitler lah yang bela Islam. Tuan-tuan dapat standar dalam sejarah. Tapi bila beli kereta, beli Mercedes yang dibuat oleh Hitler, beli BMW yang dibuat oleh Hitler, Audi yang dibuat oleh Hitler, tetapi sejarah tuan-tuan membeli sejarah British. Sekarang hasrat tentera asal moden yang dipimpin oleh British sebenarnya Yahudi, bersama dengan Perancis, bersama dengan Rusia, bersama dengan Itali, bersama dengan seluruh dunia. Amerika hancurkan Osmaniyah dalam Perang Dunia Pertama. Dan tentera Melayu British di Melaya, orang Melayu moyang kita bersama dengan British sedang bersedia untuk menghancurkan Islam Osmaniyah. Moyang kita bersama dengan musuh Allah. Tuan-tuan, itu sejarah yang sangat perih. Dan moyang kita ini hari ini disahkan sebagai pejuang negara, sedangkan mereka bersama dengan British musuh Allah untuk menjatuhkan kerajaan Osmaniyah. Siapa kita? Siapa kita? Osmaniyah jatuh. Ini tentera Jerman. Tentera Jerman, mereka bersolat sebelum berperang. Jerman solat? Ya. Mereka istahkan jihad. Di Jerman, sebahagian besar tenteranya ialah kumpulan ataupun yang disebut sebagai pasukan Islam. Di Jerman, ramai orang Islam sebab Osmaniyah pernah sampai ke situ. Dan sebelum berperang, Jerman bersolat, bertahajud. British sebelum berperang mereka minum arak. Berbeza dengan Jerman yang solat. Tentera British malam itu mereka berhibur dengan arak.
dan mereka pakai kasut tak pernah buang sampailah ke lautan. Mereka, apakah mereka bersolat atau tidak? Wallahu a'lam. Ini tuan-tuan sangat benci pada Juman sebab tuan-tuan membaca sejarah British. Tuan-tuan condemn Hitler yang membunuh 1 juta orang Yahudi. Kata Hitler, saya membunuh mereka yang merancang perang dunia pertama dan mereka yang merancang perang kedua. Tetapi Winston Churchill yang membunuh 25 juta, kenapa kamu tak condemn? Kata Hitler, saya membunuh umat Islam, umat Yahudi yang merancang pembunuhan beramai-ramai terhadap umat Islam. Tetapi kamu jadikan Winston Churchill sebagai musuh umat Islam, sebagai hero kamu, orang Melayu, kata Hitler. Siapakah kita sebenarnya? Kita dah sejarah kita bersama dengan musuh Allah. Sepanjang sejarah kita. Ketika British, kita menjadi kalian British. Kita menjadi mata-mata British. Mata-mata British maksudnya lah spy British. Bila hari merdeka, inilah jadi akad sebagai hero negara. Mereka lah pengkhianat. Mari kita nilai tentang kita akhir sejarah. Apabila kita hubungkan dengan Islam yang berkembang, yang berada di situ, maka sejarah terbalik semua sekali.